KPM. Kacang bukan sembarang kacang, kacang melilit di pohon jati. Cikguan datang bukan sebarang datang, datang untuk menabur bati. Assalamualaikum dan selamat pagi anda bersama saya Hanif Sean, host baru anda di Teras Didik TV KPM. Saya harap semua dekat rumah sudah sihat-sihat, ya, sihat-sihat belaka. Yang penting saya ingin menasihkan anda semua juga diri saya sendiri untuk sentiasa mematuhi SOP. Apa yang kita kena buat? Kalau perlu keluar untuk membeli barang keperluan asas, Pastikan anda semua memakai pelitup muka yang tutup daripada atas hidung sehingga ke bawah dagu. Dan kita kena pastikan kita mengamalkan penjarakan sosial. Kalau ada orang lain di sebelah, pastikan ada penjarakan sekurang-kurangnya satu meter. Dan yang penting juga ialah kita sentiasa mengekalkan kebersihan tangan, basuh dengan air yang secukupnya dengan sabun. Tapi kalau tak ada, ha, Ni dia, sanitasi tangan anda sentiasa itu sangat penting ya. Dan tadi kita ke lah. kita tengok cikgu Wan kita berpantun. Ha, saya ditemani cikgu Wan kita. Assalamualaikum cikgu Waala Wan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu, cikgu, apa khabar hari ini cikgu? Alhamdulillah sihat. Okey, cikgu, saya suka pantun cikgu tadi. Mungkin cikgu boleh perkenalkan diri sendiri kepada adik-adik kita kat rumah. Okey, nama saya Encik, Cikgu Muhammad Saifuddin bin Wan Hasan dari SMK Bandar T6 Peluang Johor berpengalaman 14 tahun dalam dunia pendidikan. Wah, wow, Cikgu. Alhamdulillah, Cikgu. Ya, saya rasa pengalaman tu mesti uh, pengalaman yang luas, Cikgu. Banyak yang kita nak berkongsi dengan adik-adik kita dah yeah. hari ini. Dan tentunya bukan kita berdua sahaja hari ini, ya, Cikgu. Kita ada juga adik-adik di rumah. Assalamualaikum, adik-adik di rumah kita. Apa khabar semua? Semua okey? Okey alhamdulillah kita cikgu ditemani ialah oleh alhamdulillah <laughs> kita ditemani oleh empat pelajar daripada SMK Bandari 6 Keluang baik. Johor ya saya akan sebutkan nama masing-masing dan sila perkenalkan diri yang pertama kita ingin berkenal dengan Nur Alia Patricia silakan Alia Hikayat Melaka tiada terperi, dinda alia nama diberi. Assalamualaikum dan salam perkenalan daripada saya Nur Alia Batisha binti Rosha dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar T6 Kluang Johor. Uh, alia, saya sangat kagum dengan pantun tadi. Cikgu Wan dah berpantun sekarang. Alia pula berpantun. Okey, kita nak kenal pula dengan Syamil. Tanah termasih indah dan permai Kanda Syamil Pujaan ramai Hai Assalamualaikum Nama saya Muhammad Syamil Hafiz bin Zamzul Amri Saya dari SMK Bandar Kinam, Keluang Johor Alhamdulillah You're welcome salam Syamil Terima kasih juga pantun tu saya suka Dan seterusnya kita ingin berkenal dengan Muhammad Amirul Hijaz Silakan Amirul Busana tunteja Sarat bersulam Dinda Hijaz Menghulur salam Assalamualaikum dan salam sejahtera Nama saya Muhammad Amirul Hijaz bin Mat Adahan Nizam daripada SMK Bandar Tinam, Keluang Johor. Alhamdulillah, thank you. Terima kasih ya, Amirul Hijaz ya. Dan juga yang terakhir, ada pantun juga kan? ni? Kita nak berkenalan dengan Zuhailin. Puteri Bintan di Pinang Bintara. Hamba Zuhailin panggilan mesra. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Zuhailin binti Zamil. Saya sekolah mendengar kebangsaan Bandar Tinam, Keluang Johor. Waalaikumsalam. Salam perkenalan kepada semua pelajar kita daripada SMK Bandar T6, Keluang Johor. Saya sendiri suka dengan pantun masing-masing tu. Memang memang canggih lah saya cakap ya, Cikgu Wan. ya. Eh? Okey, sebelum kita teruskan Cikgu Wan, kita nak tengok dulu sedikit video yang ada ni. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sarawak, Sabah dan Singapura akan menjadi ahli Persekutuan Malaysia bersama-sama Persekutuan Tanah Melayu. Kedaulatan Sarawak, Sabah dan Singapura di dalam Malaysia didiktiraf British. Selain itu, Sabah dan Sarawak mendapat kelebihan untuk menubuhkan Kabinet Negeri serta penduduk Bumi Putra, Sarawak dan Sabah mendapat keistirahatan sama seperti orang Melayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Peristiwa penyisteraan di Malaysia berlangsung pada 16 September 1963 dan dilakukan secara serentak di Kuala Lumpur, Sabah dan Sarawak. Peristiwa ini dilakukan dengan penuh istiadat, misalnya di Kuala Lumpur yang di Pertuan Agong membacakan penyisteraan di Stadium Merdeka. Peristiwa ini merupakan sejarah yang sangat penting untuk generasi pada hari ini. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perjanjian Julai 1963 dikenali sebagai Perjanjian Malaysia atau Malaysia Agreement. Atas singkatannya ialah MA63. Antara pihak yang telah menandatangani perjanjian ini ialah kerajaan British, Persekutuan Tanah Melayu, Sabah, Sarawak dan juga Singapura. Sekian terima kasih. Baiklah, Cikgu, uh, tentunya kita ingin mematuhi SOP okay. untuk memutuskan rantai COVID-19. Maka saya ingin menjemput Cikgu untuk mensanitasi kan tangan. Okey, boleh. Silakan tak Cikgu. Masalah. Ya, saya juga ingin saya. sanitasi tangan saya. Dan saya sudah banyak dah pantun saya dengar tadi daripada Cikgu sendiri daripada adik-adik kita. Saya rasa tercabar Cikgu. So saya nak pantun tu. Ah, boleh. Boleh, tak ada masalah. Beli pantun Cikgu eh. Okey, saya cuba. Selamat datang Cikgu Wan ke sini. Kami di Didik TV berbesar hati. Boleh tak cikgu? Boleh. Sangat boleh. bagus. So, <laughs> itu kita buat dari 5 saat tadi. Ah, ha, 5 saat boleh. pun sebagus macam tu. Betul. Oh, Okey. Cikgu, mungkin cikgu boleh perkenalkan apa yang kita nak belajar hari ini dalam mata pelajaran sejarah. Okey, boleh. Baik, pengacara majlis. Okey. Sebelum sesi pembelajaran atas talian dimulakan, saya minta murid di rumah serta anak didik saya yang berada atas talian bersama teman setia iaitu buku teks sejarah tingkatan lima pada halaman 103 sehingga 105. Oh, menarik tu cikgu So saya pasti adik-adik kita di rumah juga telah bersedia dengan buku masing-masing So topik apa yang kita nak belajar hari cikgu dalam halaman-halaman tersebut Okey, Topik yang kita akan belajar pada hari ini ialah berkaitan dengan peristiwa perjanjian okay, perjanjian 1963 dan juga peristiwa pengistiharan Malaysia Baiklah cikgu. Ya, uh, kita punya objektif pembelajaran hari ini. Okey, untuk objektif pembelajaran pada hari ini ialah Okey, ini adalah objektif pembelajaran pada hari ini untuk memastikan anak murid di rumah serta pelajar saya yang berada di atas talian dapat menghuraikan kandungan perjanjian Julai 1963 dan peristiwa pengisytiharan Malaysia. Oh cikgu menarik ni cikgu saya rasa ini topik yang sangat penting sebab ini tentunya sejarah negara kita tetapi sebelum kita lebih lanjut dengan perjanjian tahun 1963 ni mungkin kita boleh hat sebentar mungkin saya pasti adik-adik kat rumah pun nak cipta pantun sendiri betul tak? Okey, so kita akan berehat sebentar pastikan anda semua kekal bersama kami di Teras Direct TV KPM AP Kembali dengan kita di Teras Didik TV KPM Bersama saya Hanif Sean Dan hari ini saya bukannya seorang tentunya Saya ditemani oleh Cikgu Wan Saifuddin Daripada SMK Bandar T6 Keluang Johor Bersama adik-adik kita di rumah Juga daripada sekolah yang sama Hari ini Cikgu kita nak belajar Perjanjian Malaysia 1963 Betul Cikgu? Ya, ya, Perjanjian okay. Malaysia 1963 okay. Silakan Cikgu, apa yang kita nak belajar hari ini? Okey, untuk anak didik saya Yang berada di atas talian Serta murid yang berada di rumah. Okey, sebelum kita pergi dengan lebih lanjut berkaitan dengan subtopik hari ini, kita nak pastikan anak didik saya, murid di rumah kenal dan cinta terlebih dahulu apa itu perjanjian Malaysia 1963. Boleh saya mulakan? Bila cikgu? Okay. Dengan sekali cikgu sebut tu. Saya suka. <laughs> perjanjian Julai 1963 ni turut dikenali sebagai Perjanjian Malaysia atau Malaysia Agreement MA63. Okay, perjanjian ini merupakan sebuah dokumen yang ditandatangani oleh Kerajaan British, Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu, Sabah, Sarawak dan Singapura. Okey, ditandatangani pada Julai 1963 di London. Dan kandungan perjanjian adalah seperti yang dikemukakan oleh jawatan kuasa antara kerajaan ataupun JAK. Okey, saya ada satu soalan untuk anak didik saya yang berada nun jauh di keluar sana. Ha. Sudah bersedia ke belum? Adik-adik kita oh, dah sedia dah. Okey. Ah, dulu bagi thumbs up tu cantik. Okey, <laughs> silakan cikgu. Okay. Apakah cabaran yang cikgu nak bagi ni? Okey. Apakah prinsip utama perjanjian Malaysia 1963? Ada sesiapa yang nak cuba? Cikgu, saya nak jawab boleh. Okey, dipersilakan Syamir. Apa jawab. jawapan awak? Okey, ya. okay. prinsip utama perjanjian ini adalah untuk mengiktiraf hak yang sama kepada semua negeri dalam Malaysia. Faham. Betul ke cikgu okay, jawapan betul. saudara Syamir kita tu? Ya, sangat tepat dan sangat bagus Syamir. Mengiktiraf hak yang sama. Okey, saya teruskan ya pembelajaran pada hari Silakan, ini. Silakan cikgu. Okey, kita akan lihat. Okey, ini merupakan uh, peristiwa di mana Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj mengadakan Sidang Akbar pada 6 Julai 1963 di Kuala Lumpur. Okey, untuk apa? Mengumumkan ke London bagi menghadiri majlis menandatangani perjanjian pembentukan Malaysia. Menarik cikgu gambar ini. Yes. gambar ini keluar pada 6 Julai 1963 di Kuala Lumpur. Ya, yeah, di Kuala Lumpur. Dan perjanjian tersebut telah dimeterai pada 9 Julai yeah. 1963 di London. Betul cikgu? Di London. Sangat tepat. Okey, teruskan cikgu. Okey, teruskan ya. Okey, kita akan lihat pula apakah intipati ataupun isi kandungan perjanjian Malaysia 1963. Okey. Yang pertama ialah tarikh pembentukan Malaysia adalah pada 31 Ogos 1963. Yang kedua, Sarawak, Sabah, Singapura akan menjadi ahli dalam persekutuan Malaysia bersama-sama persekutuan Tanah Melayu. Dan yang ketiga, kerajaan British akan mengiktiraf kedaulatan Sarawak, Sabah dan Singapura dalam Malaysia. Hanif hmm. Jika berkaitan dengan perjanjian isi kandungan, Betul. pelajar akan risau, akan risau cikgu? macam mana nak ingat? Itu oh. masalah pelajar. Oh, so macam mana? Apakah nasihat cikgu kalau mereka ada masalah ini? Okey, uh, nasihat saya, ha saya akan bagi satu ubat ni untuk mereka. Oh, ubat apa tu cikgu? Wah, macam bunyi ha. macam menarik. Eh, ha, okay. Saya pun, saya pun perlu la ubat ni. Okay. Saya rasa. Untuk mengingati fakta berkaitan intipati perjanjian, pelajar perlu ingat kata kunci. Oh, apa kata kunci okey sebagai contoh yang mudah eh okay, kata kunci yang pertama kita boleh jadikan tarikh tu sebagai kata kunci jadi pelajar akan ingat tarikh apa tarikh pembentukan Malaysia ah okey yang juga. kedua serawak sabah singapura saya akronimkan mereka sebagai 3S 3S serawak sabah singapura okey mereka menjadi apa menjadi ahli dalam persekutuan tanah persekutuan Malaysia dan yang ketiga saya akronimkan, uh, saya gunakan kata kunci mengiktiraf. mengiktiraf. Siapa iktiraf siapa? Baiklah. Okey, British ba mengiktiraf kedudukan Sarawak. Macam cakap Sabah tadi. dan Singapura. Okay. Macam cikgu cakap tadi, minta maaf, tarikh 3S dan mengiktiraf. Ya, yeah. uh, menarik tu cikgu. Ya, yeah. itu. Okey, silakan apa? Saya rasa ada yang keempat juga di sini. Ya, yeah, tapi belum uh, tamat lagi ya. Dia oh, punya belum tamat intipati lagi. belum. Punya. Masih ada lagi intipati lain yang terkandung dalam perjanjian Malaysia 1963. Jadi saya serahkan tugas ini kepada anak didik saya untuk menyatakan intipati-intipati tersebut. Okey. Silakan siapa yang ingin mengongsikan apakah intipati ini? Uh, cikgu Alia nak jawab boleh? Boleh, silakan, Alia. Uh, antara intipati lain perjanjian Malaysia ialah yang keempat memberikan kelebihan kepada Sarawak dan Sabah menubuhkan kabinet negeri. Manakala yang kelima memperuntukkan tempoh peralihan masa contohnya dalam bidang pentadbiran awam serta pendidikan kepada Sarawak dan Sabah kata kunci bagi isi keempat pada kelebihan manakala isi kata kunci bagi isi kelima pada tempoh peralihan masa. Menarik tu cikgu saya rasa. Cikgu Zuhailin nak sambung. Okey, dipersilakan Zuhailin untuk meneruskan. Baiklah, yang keenam, kerusi parlimen diberikan kepada Singapura 15 kerusi, Sarawak 24 kerusi dan Sabah 16 kerusi. Kata kunci untuk intipati ini ialah bilangan kerusi. Rakan-rakan di luar sana perlu ingat berapa banyak bilangan kerusi yang dinyatakan dalam intipati tersebut. Okey, bagus. Nah, Itu, violin, so kata kuncinya bilangan kerusi. Bilangan, krusi, bilangan jumlah kerusi, jumlah kerusi. Baiklah. Ada lagi, Cikgu? Intipati ada yang lagi. Ada lagi, rasa kan? ada satu lagi intipati yang tertinggal. Ha. Okey, siapa nak nyatakan intipati tersebut? Cikgu, ya? saya nak nyatakan satu lagi intipati yang terdapat pada perjanjian tersebut. Okey, boleh diteruskan. Penduduk Bumi Putra di Sarawak dan juga Sabah mendapat pengiktirafan sama seperti orang Melayu dalam Perlembagaan Persekutuan. Kata kunci bagi uh, yang terakhir tadi adalah mendapat pengiktirafan. Okey, sangat tepat. Mendapat pengiktirafan. Mendapat ya? pengiktirafan. Dari Encik Gusut so, yang kita telah dengar tadi, yang saya telah dengar dengan adik-adik kita, dengar dekat rumah saya dengar juga, kita ada berapa intipati keseluruhannya, Encik Gusut? Okey, intipati ke? keseluruhan ialah tujuh. Tujuh. ada tujuh kesemuanya tujuh parti dan tujuh kata kunci yang insya-Allah boleh membantu kita semua lebih ingati apa isi kandungan uh, perjanjian Malaysia ini. ya. Eh? Ya ya sangat ah, tepat. Menarik. okay cikgu teruskan. Apa lagi yang kita okay, ada? kita akan teruskan sesi pembelajaran pada hari ini untuk menambahkan keseronokan supaya Betul. pelajar ini seronok belajar sejarah, mereka faham dan cemerlang dalam peperiksaan. Insya-Allah saya setuju okay. cikgu. <laughs> kita teruskan eh permainan boleh, boleh? Silakan, cikgu. Okey ini pemainannya. Oh, kita ada mainan sikit je Ya, mainan. Okay. Kita masih lagi nak jual beli pantun. Masih jual beli pantun. Ya, saya boleh. pasti ramai kat rumah dah cerita pantun. Cikgu ni banyak rahsia ada pantun lagi rupanya. ada ha. lagi pantunnya. Okey, silakan cikgu. Okey, saya akan jual pantun tersebut dan anak didik saya yang berada atas talian akan membeli pantun tersebut. Dah bersedia ke belum? Adik-adik kita kat rumah ha. dah sedia? Ya, sangat bersedia ya. Okey, okay, bagus. Banyak okay. tenaga adik-adik kita kat rumah sekarang. Alhamdulillah. Ya, Alhamdulillah. Okay. Silakan okay. cikgu jual pantun yang pertama. Okey, putri kedah wajahnya ayu memakai sutra bercorak melati. Iktiraf sabah bahasa Melayu. Balasan apa sebagai ganti? Saya tak terjawab cikgu saya mengaku. Okay. <laughs> Tapi apa kita pernah kat adik-adik kita dekat rumah. Siapa yang ingin membeli pantun, pantun cikguan kisah. kita ni? ke okay, nampaknya mereka sedang teruja ya, untuk mencari ha. jawapannya ha semuanya tengah cepat betul adik-adik kita nak buat nak cipta pantun ni cikgu ya, ya. Ha. mereka Lalu... hanya menyatakan sahaja jawapan tersebut okey okey okay. Oh, okay. apakah jawapan anda ada siapa yang ingin mencuba okey nampaknya masing-masing ha, okay. sudah mengangkat jawapan ya okey zuhailing so Mem... kita nampak Okey, cuba kita tengok jawapan Zuhailin. Menggunakan bahasa Inggeris dalam tempoh 10 tahun selepas tahun 1963. Saya rasa keempat-empat pelajar kita ada jawapan yang sama, Cikgu. Ya, kesemuanya memberi jawapan yang tepat. Tepat, Alhamdulillah. Okay. So, kalau kita ulang semula, mengatakan menggunakan bahasa Inggeris dalam tempoh 10 tahun selepas 1963. Syamil he just eh hafiz cuba angkat tinggi sikit sampai saya tengok. Selepas tahun 1963. Okey, okey. Okay. Okay. okay saya cik teruskan cik. dengan menjual pantun yang kedua. Boleh? Silakan Okey, saya akan jual pantun yang kedua. Dah bersedia ke anak didik saya di Keluang? Okey, nampaknya sangat bersedia <laughs> ya mereka. Okey, ini pantun saya yang kedua. Dengarinya lah. Okey. Di dalam taman subur kendasa, Google satu di balik kolah. Siapa gerangan pejuang bangsa? Bahasa Melayu pengantar sekolah? Ah, tu dia. Cikgu Wan kita dah menjual kali Pank. kedua dah. Dah assignment ni okey kita tengok adik-adik tengah menulis jawapan. Saya pun tertanya tanya cikgu siapakah pejuang kebangsaan betul ke? Uh, pejuang bangsa. Pejuang, penju- uh, penjuang bangsa, bangsa yang menjadikan okay. bahasa Melayu itu sebagai bahasa pengantar di sekolah. Baiklah, Okey, Adik-adik, cuba kita tengok siapa yang punya jawapan yang tepat. Kongsikan jawapan anda semua. Semuanya mengatakan apa tu cikgu? Datu Mustafa Datu, Datu Harun. Harun. Betul ke cikgu jawab ya, mereka? Ya, sangat tepat jawapannya ialah Datu Mustafa Datu Harun. Ah, uh, menarik. Okey, tahniah adik-adik kita kat rumah ya cikgu. Saya rasa cikgu dah jual dua pantun. Ha? Saya nak cuba jual satu boleh okay, tak? Okey, boleh. Saya memang dah sediakan, okay. Pantun untuk Hanif. Baiklah. Adik-adik okay. kat rumah pastikan anda bersedia. Abang Hanif nak cuba oh, menjual abang ini, ya. abang Hanif. Ceh. <laughs> okay. Tumbuh berangan di hujung pekan tempat jentayu menyapa merbah dewan undangan bila luluskan bahasa melayu rasmi di sabah adik-adik okay, kat rumah sila tuliskan jawapan anda kita tengok apa jawapan untuk pantun yang saya telah jual ni ya bagus eh hanis buat pantun bagus ya Alhamdulillah ah. so kita dapat latihan daripada cikgu tadi dah banyak pantun dah latihan <laughs> ha. seketika latihan seketika yang kita cuba <laughs> buat tadi okey adik-adik kat rumah dah sudah bersedia dengan jawapan anda kalau dah bersedia, kita boleh angkat jawapan. Baiklah, kita sudah ada satu, dua, tiga. Okey, apa jawapan dia, Cikgu? Jawapan yang tepat ialah, tapi saya lihat dekat skrin tu ha. ada seorang pelajar memberi jawapan yang berbeza, ada seorang anak didik saya tu memberi jawapan yang berbeza berbanding rakan yang lain. Ha. Pasal tak, Anif? Yes, ada yang kata 1971, ni 1970. 70 70 ke Jadi, <laughs> Dia ada dia dah conteng situ Ada 2 tahun kat situ Cikgu. Ha. Ada yang mengatakan 1971 dan juga Syamil apa jawapan Syamil tadi? Syamil angkat, jawapan. Syamil apa jawapan awak? 71. Okey, okay. apa jawapan yang sebenar cikgu? Jawapan yang sebenarnya ialah pada tahun 1971. 1971. Baiklah. Baiklah tahniah tahniah semua. Okey, saya rasa majoriti mendapat jawapan yang tepat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, okey. Okay. Teruskan cikgu. Apa lagi yang kita ada hari ini? Okey, saya rasa kita akan teruskan keseronokan pada hari ini. Yes. Seronok tak Anif belajar sejarah? Seronok. Saya rasa bersemangat sebab uh, sejarah saya pasti cikgu bukan hanya untuk menghafal. Tapi kena faham yeah, subjek ini. Yeah. Ya, supaya Memang. kita boleh lakukan yang terbaik untuk masa hadapan, perancangan kita di masa hadapan. Ya, yeah, sangat okay? tepat Anif. Okey, saya yeah. teruskan ya pembelajaran pada hari ini. Okey, cikgu. Tapi kan saya rasa sebelum kita nak betul-betul teruskan lagi. Sebab saya rasa adik-adik di rumah pun kemain bertenaga. Dan saya nak anda semua pasti kekal bertenaga. Kita akan berehat sebentar saja. Pastikan anda bersama kami di Teras Didik TV. p.m. KPM. D -D TV KPM. Anda kembali dengan kami di Teras Didik TV KPM. Saya pasti di rumah tadi masa tengah berehat ada lagi yang cerita-cerita pantun. Betul tak? Kemain kita berpantun-pantun hari ini dan juga saya Hanif Sean ditemani oleh Cikgu Wan daripada SMK Bandar T6 Keluang, Keluang Johor. Johor. Hari ini kita belajar mata pelajaran sejarah mengenai Perjanjian Malaysia. Malaysia 1963. Perjanjian Malaysia 1963. Okey, cikgu teruskan. Kenapa cikgu pegang bunga di tangan, cikgu? Okey, saya ada sedikit permainan. Ha. Okey, permainan lagi untuk menambahkan keseronokan pada hari ini. Tentunya, cikgu. Okey, jika sebentar tadi pelajar sudah menjelaskan... ...berkaitan intipati Perjanjian Malaysia 1963... ...sekarang kita akan lihat pula berkaitan dengan... ...peristiwa pengistiharan Malaysia... Okey, tapi sebelum tu, saya akan hadiahkan bunga kepada anak didik saya yang berada di Keluang Johor. Ah, ah silakan cikgu nak hadiahkan okay. bunga. Ni magic ya. Ah. <laughs> daripada sini hantar ke sana. Okey, kita cuba buat magic sikit cikgu. Okay, silakan. Okey, saya buat magic okay, saya serahkan pada awak semua dah bersedia ke belum? Okey, semua sudah bersedia. Sangat excited eh untuk dapat hadiah daripada cikgu. <laughs> Okey. Ah, adik-adik rumah? ambil bunga cikgu buat um, kita ni. Ah, ha, sila ambil bunga cikgu. cikgu Wan buat magic dalam mata bulat. Oh, wow, wow. macam-macam. Okey, champai. Ush. Cikgu. Apakah muslihat lihat ni cikgu yang kita berada dekat sini adik-adik kat rumah dapat bunga. Ha, ha, itu adalah satu permainan. Wow, menarik juga macam-macam ada bunga yang yeah, warna ada beza -beza -beza. yang berbeza-beza. Apakah erti warna-warna ni cikgu? Okey, warna yang berbeza ni sebenarnya mewakili tugasan yang berbeza. Ha. Oh. Okey, kita akan lihat apa tugasan yang berbeza. Okey, sekarang ini kita akan lihat peristiwa pengistiharan Malaysia. Okey, kita mulakan dengan peristiwa pengistiharan Malaysia yang berlaku di Kuala Lumpur. Silakan cikgu. Okey, Ijaz. Ya. Peristiwa di Kuala Lumpur menyaksikan Yang di-Pertuan Agong membacakan pengisytiharan di Stadium Merdeka dan disaksikan oleh Tunku Abdul Rahman Putra Al-Hajj. Okay. jawapan Cikgu. Betul, adakah itu... Ya, sangat tepat. Bagus. Okey. Seterusnya, daripada Kuala Lumpur, kita akan terbang. Terbang ke Bumi Kenyalang. Oh. Iaitu terbang kita ke akan Kenyalang. lihat peristiwa pengistiharan yang berlaku di Sarawak. Siapa yang nak kongsikan? Seterusnya, di Sarawak pula, Cikgu. Datuk Abang Haji Openg Abang Sapi mengangkat sumpah jawatan yang di Pertua Negeri Sarawak. Pengisytiharan Malaysia dibaca oleh Khir Johari, Wakil Kerajaan Persekutuan di Kuching. Turut hadir pada hari tersebut ialah Kabinet Negeri. Okey, jawapan yang sangat tepat. Tahniah untuk mereka semua. Tahniah. Tadi tapi, pertama, okay, tapi belum tamat lagi tahu oh, Belum tamat lagi. Okey, ada satu lagi peristiwa yang berlaku di negeri Sabah Negeri Sabah okay. pula. Kita teruskan dengan Adik Alia Batrisya. Silakan Alia. Okay, baiklah, di Sabah pula Datuk Mustafa Datuk Harun dia mengumumkan perisytiharan Malaysia di Kota Kinabalu serta dia menandatangani surat sumpah jawatan sebagai Yang di pertuan Negeri Sabah. Manakala Tun Abdul Razak Hussein pula dia mewakili Kerajaan Persekutuan. Nari tu Alia. Adakah okay. itu jawapan yang tepat cikgu? Ya, yes, jawapan yang sangat tepat. Okey, tapi kita perasan tak Syamil tu macam gelisah sebenarnya? Kita kena bagi peluang dia Syamil. Ya, Syamil kita akan bagi rasa. satu soalan bonus untuk Syamil. Ya. Silakan. Okey, Syamil. Gementar ke tidak? <laughs> ha -ha, saya, lihat. saya gementar sikitlah cikgu sebabnya rakan-rakan saya yang lain dah selesai ceritakan peristiwa pengisytiharaan Malaysia yeah. di lokasi-lokasi tadi. Okey jangan risau Syamil. Ada satu soalan bonus untuk awak. Ha, saya pun kebentar cikgu nak tunggu soalan yeah, bonus. Ya, kebentar. <laughs> Okey, apakah peristiwa yang berlaku di Sarawak pada 22 Julai 1963, Jamil? Jeng, ha, jeng, jeng, silakan Jamil. Okey, dia macam tengah mencari-cari jawapan uh, kita eh. Saya bagi dia lagi. Berdasarkan <laughs> pengetahuan saya lah. Peristiwa penting yang berlaku pada tarikh tersebut ialah Uh, Stephen Kalung Ningkran dilantik menjadi Ketua Menteri Sarawak dan pada tarikh tersebut juga diisytiharkan Hari Sarawak dan Cuti Umum Negeri. Wow. Harga itu jawapan yang tepat, ya, Cikgu. Ya, sangat tepat. Saya rasa mereka layak untuk mendapat tepukan untuk diri sendiri. Wah, tahniah kepada semua. Tahniah kepada semua. Dan juga Syamil tadi, walaupun Syamil gementar, ya, tetapi dengan segala keyakinan Uh, Syamil jawab tadi. Bagus Syamil. Bagus. Bagus, Bagus kepada semua sebenarnya. Ya. Bagus. Okey. Okay. So kita dah selesai dah cikgu. Cikgu okay. punya jawab. Okey. Kita sudah soal selesai. Okey. Ha. Okay. Sekarang ni. Kita akan beralih kepada soalan kebat. Oh, Okey. Okay. Silakan. Soalan kebat. Okey. Ini tugasan kebat. Yang diberikan lebih awal kepada mereka. Sebagai tugasan di rumah. Dan jawapan akan diberikan pada hari ini. Oleh mereka semua. Okey. Ini soalan kebatnya. Ialah. Perjanjian Julai 1963 telah memberi manfaat kepada Malaysia pada hari ini. Berikan bukti yang menyokong pernyataan tersebut. Okey, inilah soalan kebat yang mereka buat dan akan nyatakan hasilnya pada hari ini. Baiklah. Okey. Tapi untuk pengetahuan Hanif, untuk membuat satu jawapan kebat yang lengkap, pelajar ini perlu menguasai beberapa perkara. Okey, boleh ya, saya bu. terangkan ni ya, Hanif? Silakan okay. jika, Yang pertama, pelajar perlu tahu apa kehendak soalan. Yang kedua, memahami istilah-istilah yang ada dalam soalan tersebut. <laughs> Okey, itu proses awalnya. Mereka faham kehendak, mereka faham istilah, barulah mereka masuk kepada proses seterusnya, ha. menghasilkan ha. jawapan dengan mencari fakta utama. Okey, mencari fakta utama tu pelajar rasanya tak ada masalah sangat. Masalah yang paling ketara ialah bagaimana ingin mengembangkan idea. Mengembangkan kan idea. idea Okey. Okay. Sebenarnya untuk soalan jawapan kebat yang bagus, pelajar perlu ada fakta, huraian, huraian lanjutan, contoh dan inference. Ini sangat penting saya rasa. Cikgu. Ya, sangat penting. Ya. Ini adalah Uh, dia punya langkah untuk menghasilkan sebuah jawapan yang baik. Betul. Jika memenuhi lima kriteria ini, pelajar akan dapat markah yang baik. Markah yang baik. InsyaAllah eh? Insya okay. Allah. Insya Allah. Okay, kita teruskan dengan aktiviti pada hari ini. Okay, siapa pelajar saya, uh, anak didik saya di Keluang sana ingin menyatakan jawapan tersebut? Cikgu, saya nak cuba. Okey, dipersilakan Zuhailin. Baiklah. Fakta utama, semua kaum dapat menikmati kehidupan yang harmoni. Huraian bagi fakta di atas ialah, semua kaum tersebut dilindungi oleh perlembagaan dan undang-undang yang sama bagi semua kaum. Seterusnya, huraian lanjutan pula ialah, keadaan hidup yang harmoni membolehkan mereka bebas mencari rezeki, merebut peluang ekonomi, serta bebas bersosial. Bagi fakta ini, contoh yang sesuai ialah, meraihkan sambutan Hari Raya di Pavali dan Tahun Baru Cina bagi infront saya cuba je cikgu. Ya, yeah, boleh. Pertanyaannya, masyarakat dapat hidup harmoni tanpa wujudnya pertumpahan darah serta krisis perkauman di negara kita dan melahirkan masyarakat yang mem yang menerima jurang perbezaan yang ada. Okey, satu jawapan yang tepat. Kenapa saya cakap tepat? Yeah. Karena fakta yang tepat, huraian yang jelas, huraian lanjutan yang jelas contoh yang tepat serta inferen yang matang dan jelas. Naik. Jadi Zuhaili ini layak untuk mendapat markah penuh. Oh tahniah okay, Zuhaili. ya. Sangat ha. bagus. Seperti yang cikgu cakap tadi dengan fakta yang mereka ada daripada kenyataan tadi, hmm, yeah. uh, Mereka terpaksa, mereka kena harus membuat huraian dan huraian lanjutan yang lebih uh, banyak jelas. Jelas ha. ya. Lepas tu memberikan contoh untuk menunjukkan tahap kefahaman lebih yeah, yeah, dan inference tepat. juga. Sebab yeah, mereka lebih faham. Betul cikgu. Betul. Ha. Inferen ni Anif ialah kesimpulan kecil bagi isi utama ataupun fakta utama yang pelajar peroleh. Menarik. Okey, dia berbeza Cik. dengan inferen dalam mata pelajaran seja, uh, mata pelajaran sains. Ah, menarik okay. cikgu. Okey, yeah. menarik. Saya rasa ya tapi saya rasa ini lima-lima elemen ini kita boleh gunakan dalam pelbagai jenis jawapan untuk soalan-soalan lain juga. Ya, yeah, yeah. memang kena lengkap ke elemen lima-lima uh, elemen ni untuk mendapat markah yang baik bagi soalan kebat terutamanya pada bahagian esei karangan tentunya okey apa lagi yang kita ada cikgu untuk hari ini okey uh, saya nak ingatkan kepada saya saya selalu ingatkan kepada saya untuk menghasilkan penulisan kebat yang baik mereka perlu ada lima. Lima, lima jari ni mereka kena gunakan, gunakan supaya mereka ingat sebab mereka menulis guna jari kan Betul. jadi mereka kena ingat okey yang pertama yang kedua yang ketiga yang keempat yang kelima Uh, ibunya tentunya. sebagai fakta, anaknya huraian, huraian lanjutan contoh dan yang bongsu sebagai inferent. Oh, uh, Itu je, nak no? memudahkan pelajar lah untuk mengingatinya. Betul. Saya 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 juga setuju dengan itu. Baiklah. Apa lagi yang kita ada cikgu untuk untuk mengenai perjanjian Malaysia 1963 lagi? Okey, kita teruskan lagi dengan uh. Uh, mendengar jawapan kebat daripada pelajar saya yang lain boleh tak? Silakan. Okey, kita teruskan dengan Syamir rasanya dia sangat uh, macam Tertarik eh, untuk memberi jawapan. Senyum ha. je sepanjang masa. Bagus tau. Saya suka dengan giyakinan Syamil ni. Ya Pilihkan boleh teruskan Syamil. Tak ada masalah. Tunggu. Boleh tak saya nak jawab soalan kebat ni. Menggunakan pendekatan lirik lagu. Boleh. Sangat wow. ah, digalakkan. Okey. Saya gunakan ya. Buruh nelayan dan juga petani. Gaya hidup kini dah berubah. Anak-anak terasuh mindanya Lahir generasi bijak pandai Pakar IT, pakar ekonomi Jago sukan dan juga jutawan Melalui petikan lirik lagu Kerana Malaysia tadi Saya akan cubalah untuk hasilkan sebuah isi yang lengkap Fakta utama dari lagu tadi Keadaan sosioekonomi masyarakat yang semakin baik huraiannya kerana gaya hidup masyarakat sama ada di bandar atau di kota berubah hasil daripada kemajuan yang dicapai. Huraian lanjutannya pula, masyarakat juga mendapat pendidikan yang baik sehingga melahirkan golongan yang terasuh minda dan membentuk generasi bijak pandai. Contohnya, pakar IT dan teknologi di mana orang di bandar dan di kampung dapat menikmati kemudahan teknologi yang sedia ada. Dan yang terakhir inferensinya Jelaslah bahawa masyarakat pada hari ini dapat hidup selesa hasil daripada perjuangan tokoh-tokoh terdahulu dan kesinambungan perjuangan itu diteruskan oleh pemimpin pada hari ini sehingga masyarakat dapat menikmati pelbagai faedah dan manfaat. Okey. Ha, Begitu ini Begitu salah sempurna, satu sempurna saya rasa. Ya, lengkap cikgu. sangat lengkap kan. Okey ini salah satu pendekatan yang saya gunakan. Pendekatan nyanyian cikgu. Ya, mereka pelajar ni akan kumpulkan lagu-lagu patriotik dan juga lagu-lagu berunsur nasihat ah. untuk ambil lirik dia kita letak pada fakta, huraian, huraian lanjutan, contoh dan inferen. Narik cikgu dan yeah. Syamil, kalau kalau saya jadi pemeriksa, lah, saya tengah jalan-jalan kat Dewan Pemeriksaan kalau saya dengar orang nyanyi, saya pasti tu mesti Syamil. Saya pergi tengok. Ha ni Syamil ni ha tengah buat sejarahnya. Ha, bagus. Sambil jawab sambil nyanyi. Sambil jawab sambil nyanyi. Ha kalau ramai-ramai nyanyi tu saya tahu ni semua mesti anak murid cikgu Wan ni. Ya, satu dewan bising. <laughs> dewan bising tak apa. Ha. Sekarang nyanyian ni semua sedap. Tak okay, sedap didengari. Ya. Yeah. Okey, nampaknya Alia Patricia tu macam ada jawab je Dia macam tak puas hati eh, tak boleh bagi jawapan. Okey, ha, Alia. Alia nak nyanyi juga ke Alia? Uh, tapi uh, cikgu saya nak jawab soalan kibat ini juga boleh? Boleh. Kenapa tidak? Silakan Alia. Silakan Alia. Fakta utama mewujudkan perpaduan dalam kalangan masyarakat. Huraian lain dipunyai, perpaduan menjadi asas penting kepada pembangunan ekonomi dan sosial sesebuah negara supaya keamanan negara terpelihara. Huraian lanjutan dipula. pula, oleh itu masyarakat Malaysia dapat hidup bersatu padu, bertoleransi serta tanpa perjudis sesuai dengan masyarakat majmuk yang ada di negara ini. Contohnya, terdapat masyarakat Melayu, Cina, India dan uh, kaum bumi putera yang lain. Uh, influence dia pula, perpaduan dalam kalangan rakyat akan melahirkan masyarakat yang bersama-sama menggembing tenaga ke arah pembangunan ekonomi serta mengelakkan pemikiran perkawaman yang sempit. Okey. Okey, okay, okay Nani, jaw cikgu jawapan dia tu? Okey, jawapan yang tepat. Jawapan yang tepat. Dia tak? menggunakan uh, isi utama perpaduan. Betul. Okey. Betul. Dan saya rasa saya dengar juga seperti Alia mengatakan tadi dia menyebutkan faktanya dengan huraian huraian lanjutan contoh dan influence dan saya rasa uh, macam cikgu cakap tadi sangat matang ya, dalam pembentukan jawapan tersebut. Oleh hanya sangat matang. Betul. Okey. Ya, ada lagi cikgu. Ada jawapan lagi rasanya. Semua dah jawab bagi jawapan kecuali seorang. Hijaz. Okey. Okey, hijaz. hijaz. Yang terakhir Hijaz yang kita ha, yang terakhir. Okey. Baik cikgu, saya cuba untuk mengetengahkan idea saya. Pada pendapat saya, fakta utamanya, Malaysia muncul sebagai negara yang kaya dengan warisan kebudayaan. Seterusnya, bagi huraian, hal ini kerana Malaysia terdiri daripada pelbagai kaum yang mengamalkan budaya yang berbeza. Seterusnya, bagi huraian lanjutan, lihatlah kesannya, Malaysia berjaya menarik pelancong luar untuk datang ke negara kita bagi melihat sendiri ke warisan, budaya yang unik dan menarik sehingga menjana pendapatan ekonomi negara. Contohnya, Orang Melayu di Johor terkenal dengan tarian Zapin. Di Kelantan, adanya di Kibarat. Begitu juga dengan kepelbagaian warisan yang ada di Sabah dan juga di Sarawak. Akhir sekali adalah inference-nya. Inference-nya adalah kepelbagaian budaya dan warisan yang ada di negara kita menjadikan negara kita sebuah negara yang unik di dunia dan menarik orang luar untuk mengenali lebih dekat tentang Malaysia. Hmm. Apa pendapat Cikgu Wan mengenai jawapan Ijaz, ijas jawapannya lain daripada lain. Dia kaitkan dengan warisan budaya yang pelbagai. Karena masyarakat kita adalah sebuah masyarakat majmuk. Dia kaitkan ke kepelbagaian budaya itu sebagai salah satu daya tarikan pelancong ke negara kita sehingga menjana pendapatan ekonomi. Betul okay, tu. Cik. satu huraian yang saya rasa sangat matang. Saya rasa sangat mantap, mantap juga dan saya rasa Tadi juga kita kita telah belajar mengenai menjawab mengenai ini. kibat ini. Yeah. ya. ya. Kita juga telah membincangkan mengenai intipati perjanjian Malaysia 1963. Dan cikgu sebenarnya kita ingin berehat sebentar. Saya pasti adik-adik kat rumah semua ingin berehat sebentar. Tapi masing-masing dah nyanyi. Cikgu saya nak nyanyi sikit boleh tak? Boleh. Saya boleh. memang alu-alukan. <laughs> Tapi cuba, jangan cikgu, suruh eh. saya nyanyi sudah. Ah, Okey <laughs> tak apa. Nanti kita nyanyi satu. Okey. Alamak, nak nyanyi okay. Marai, ke? Mereka di rumah jangan ke mana-mana. Kita ingin berehat sebentar. Ah, itu dia. Teruskan anda bersama kami di Teras Didik TV KPM. KPM. kita kembali di Teras Didik TV KPM ya bersama saya Hanif Shawn penyanyi nombor satu anda <laughs> tadi saya penyanyi sebelum kita berehat tadi. Baiklah hari ini saya ditemani oleh Cikgu Wan yang mengajar kita mata pelajaran sejarah mengenai perjanjian Malaysia 1963. Cikgu Wan mungkin Cikgu Wan boleh terangkan lagi apa lagi yang kita belajar hari ini. Okey kita akan teruskan dengan sesi kebab boleh kemahiran Sil berfikir aras tinggi. Silakan cikgu. Okey, jika sebentar tadi itulah soalan latihan mereka dan mereka akan uh, sampaikan pada hari ini, kita cuba uji kemahiran berfikir aras tinggi mereka secara langsung. Boleh tak Anif? Boleh cikgu sebab okay. mereka pun sebenarnya tingkatan lima, betul tak? Ya, tingkatan Okey, Jom kita okay. uji lagi cikgu. Kita akan uji ya. Saya ingin uh, ambil isu perpaduan yang diutarakan oleh Alia tadi. Okey. Saya nak tanya secara langsung. Oh, muka semua terkejut ya. <laughs> Jangan risau. Gunalah prinsip yang saya ajar. Keyakinan yang tinggi, awak boleh jawab soalan ini dengan bagus. Okey. Jangan risau. Senyum sedikit. Ha, semua okay. dia kita. Okey, senyum. Okey. Ijaz, senyum betul Ijaz. <laughs> Okey. Saya akan mulakan. Satu, dua, tiga. Okey. Syamil, apakah kepentingan perpaduan dalam sesebuah negara? Bagi saya, perpaduan itu penting bagi memastikan kehidupan sesebuah masyarakat itu aman dan harmoni. Aman dan harmoni. Okey, itu kepentingan perpaduan. Okey, Zuhaili. Okey, apa pentingnya perpaduan? Bagi saya, perpaduan ini penting kerana ia adalah satu ikatan ataupun penyatuan antara kaum untuk menyeratkan silaturahim. Wow, bagus. Betul, betul. Menggunakan perkataan silaturahim. Betul. Okey, sangat jelas. Hubungan sesama masyarakat. Sesama masyarakat. Betul, cikgu. Okay. Ha -ha. Ada lagi yang ingin menjawab adik-adik kita dekat rumah? Okey, macam Alia macam ada jawapan secara langsung ni. Eh? Silakan, uh, okay. Bagi uh, pendapat saya, uh, perpaduan ini penting kerana dapat mengelakkan konflik di antara konflik perkawaman uh, antara rakyat Malaysia. Okey, sangat jelas. Sangat jelas. So perpaduan boleh mengelakkan mengilak, konflik. Konflik. Ya. Yeah? Okey, okay. pergaduhan. Betul. Pertelingkahan. Betul. Okay. Kalau boleh kita tak nak semua tu, cikgu. Ya, yeah, memang yeah? tak nak. Ha. Okay. Ada seorang lagi nak jawab ke, cikgu? Okey, saya akan bagi soalan berbeza eh, kepada Hijaz. Okey. Okay. Hijaz nampak takut ya, Hijaz. Ha. Okey, Hijaz. Soalannya <laughs> macam ini. Hijaz Berbunyi seperti kita... ini. Okey, apa kesan jika perpaduan runtuh dalam sesebuah negara? Bagi saya lah cikgu, uh, jika tiadanya perpaduan atau runtuhnya perpaduan di negara kita, uh, akan berlakunya pecah belahan antara kaum dan pergaduhan serta salah faham. Okey, hmm. apa pendapat cikgu? Sangat tepat dia Sa memberi kesan yang sangat jelas. Betul. Saya rasa okay, tahniah kepada adik-adik kita kat rumah cikgu. Saya nak cuba jawab boleh tak? Boleh, boleh. Ana cuba Kenapa jawab. Penting perpaduan. Okay. Pada pandangan saya perpaduan ini penting kerana jika kita bersatu padu hmm? ke arah yang sama, impian yang sama, insya-Allah lebih mudah untuk kita mencapai impian tersebut. Betul tak cikgu? Sangat tepat. Cikgu Anish. bagi saya dua-dua jari. Tamsak. Ah, A plus ah, okay. cikgu Alhamdulillah plus Okey jawapan sangat tepat Okey Okey nampaknya kita, teruskan saya... lagi eh, Dengan soalan-soalan kebat Secara spontan Untuk anak didik saya di Keluang sana Boleh Boleh, Boleh. boleh tak semua Adik-adik kita di SMK okay, Bandar T6 Keluang Boleh ah, uh, Bagus semua yang bertenaga Okey sila cikgu Apa soalan seterusnya Okey soalan saya seterusnya Ialah Okey apakah kepentingan ...anda semua anak didik saya belajar sejarah. Ah, Kau ini penting, ni Cikgu. Okey, ah. apa kepentingannya? Kita nak tanam minat mereka. Siapa nak cuba jawab dahulu? Cikgu, saya nak jawab. Okey, Syamil, dia terserah. Bagi saya, pentingnya belajar sejarah itu... ...supaya kita boleh belajar menghargai... ...perjuangan tokoh-tokoh terdahulu yang telah bertumpah darah untuk memperjuangkan negara kita. Hmm, wow, bagus. Saya sendiri tersentuh cikgu <laughs> tersentuh. dengan jawapan saya tu. Saya pun sama. Ha, ah, sebab kita nak ingat balik tokoh-tokoh kita yang dahulu ya. Alhamdulillah ya, betul. Okay. Saya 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 setuju dengan Syamil tu cikgu. Okey, ijaz. Apa pentingnya belajar sejarah ijaz? Uh, pada pendapat saya, saya rasa kita perlu belajar sejarah kerana sejarah merupakan sebuah peristiwa yang menentukan masa depan negara seterusnya mengisytiharkan uh, seterusnya maafkan saya seterusnya pengisytiharan yang dibuat memperlihatkan komitmen semua pihak ya yeah. ha, okay. kemajuan negara okey dia kaitkan dengan tajuk hari ini betul uh, dia kata pengistiharan, peristiwa uh, pengisytiharan Malaysia ini merupakan satu peristiwa yang menunjukkan komitmen semua pihak Betul. Okey, maksudnya dia dah berjaya berfikir pada aras tinggi, kaitkan tajuk yang diajar dan olah ke dalam jawapan hebat. Betul, Sangat saya setuju. Sangat bagus. Dan Hijaz juga mengatakan cikgu bahawa uh, sejarah membantu kita untuk uh, merancang masa hadapan kita. Ya, merancang masa yeah? depan. Betul, okay. Okay. saya setuju juga. Okey, ada lagi cikgu yang ingin menjawab soalan? Uh, wakil lelaki dah rasanya kita nak dengar pula apa pandangan dan pendapat Zuhailin ha? ataupun Alia. Silakan kita dengar dari Zuhailin dulu. Bagi saya, pentingnya sejarah ini uh, adalah untuk... Me... Maaf. Ya, tak apa. Dia sel... Tak apa Zuhailin. Silakan. Bagi saya, sejarah ini penting uh, untuk... ...menguatkan jati diri anak-anak muda sekarang. Okey, bagus. Jawapan ha. yang tepat? Okey, menguatkan jati diri. Okay. Makan jati diri. Jati uh, diri. Anak, -anak muda, abang-abang seperti saya. Yeah. <laughs> abang. Uh, untuk kita apa? menjadi lebih patriotik, cikgu. Yeah, lebih bersemangat patriotisme. Betul. Semangat perjuangan yang tinggi. Betul. Semangat cinta pada negara yang sangat luar biasa. Betul. Oh, Okey. Wah, saya suka cara cikgu dengan emosi itu <laughs> bercakap. Yeah, yeah. Zuhailin pun kan. oh, dengan emosi patriotik. Bagus, bagus. Okay, saya rasa bagus. ini sangat penting, sangat penting. Okey, nampaknya Alia macam ada pendapat atau pandangan. Boleh suarakan Alia. Okey, dia mulakan dengan senyuman. Yes. Uh, okey bagi Alia sejarah ni. Bagi Alia sejarah ni seronok sebab kita dapat meletakkan diri kita sebagai watak dalam sesuatu peristiwa uh, yang berlaku serta lahir satu perasaan bangga dengan tanah air sendiri. Ya. Menarik tu cikgu? Menarik. Tadi kita dengar mengenai jati diri, sekarang kita tadi kita dengar pasal patriotik dan sekarang mengenai rasa bangga, terhadap negara kita. Dan saya tertarik sebenarnya dengan jawapan dia ialah meletakkan watak. Oh Betul, maksudnya uh, maksudnya dia baca sejarah tu dia mengalami sendiri peristiwa bersejarah itu. Betul. Jika baca, faham, alami, semangat patriotik itu akan timbul dengan mudahnya. Betul tu cikgu. Ya, saya setuju juga dengan jawapan adik-adik kita tadi, terutama sekali yang mengatakan sejarah membantu kita untuk merancang masa hadapan dan insya-Allah mungkin ada kesilapan di masa lampau supaya kita tidak mengulang ya. kesilapan tersebut. Betul cikgu? Ya, sangat tepat. Ya. Cikgu, okay. sebenarnya saya nak tanya satu benda cikgu. Mungkin ramai antara pelajar-pelajar kita ya. berkata sejarah ni Cikgu banyak nak kena hafal. Kita hafal je ke cikgu ke kita perlu lebih memahami peristiwa sejarah. Apa pendapat cikgu? Okey, padahlah pendapat saya Hanif ini pendapat saya ya. Okey, ada bahagian yang perlu dihafal, ada yang perlu diingat, tetapi perkara pertamalah pada pandangan saya, pelajar tu perlu ubah dia punya pola pemikiran. Pola Betul. pemikiran tu kena ubah. Mereka sentiasa ingatkan sejarah ni susah, susah, susah. Hmm. Jadi mereka malas untuk belajar sejarah. Jadi mereka kena ubah pemikiran dan tidak semua sejarah tu ialah hafalan. Betul cikgu? Dia lebih kepada peristiwa. Betul. Okey, jadi pelajar yang baca sejarah tu dia kena uh, masukkan rohnya ke situ. Uh. Okey dia. Je, ya rohnya. <laughs> saya ya. suka tajuk tu. So, saya memang bersemangat Betul -betul kalau bercerita men pasal sejarah. Men menjiwai <laughs> bukan yeah. menjiwai subjek ni saja tapi menjiwai sejarah negara kita. Ya. Yeah. Yang penting kita memahami nilai-nilai yang ada dalam peristiwa-peristiwa tersebut. Ya sangat Betul, tepat. Ya. Sebenarnya sejarah ni seperti kita menonton sebuah drama. Betul. Dia ada permulaan dengan perkembangan klimat dan diakhiri betul dengan cara cikgu cakap tu macam <laughs> sangat berdramatik cikgu yes, okay. saya memang <laughs> sangat apa teruja kalau bercerita pasal sejarah betul saya suka cikgu cikgu mungkin kan kita boleh buat rumusan apa yang telah kita belajar hari ini okey saya akan rumuskan apa yang dipelajari uh, dipelajari pada hari ini okey pembentukan malaysia ini merupakan satu proses yang berlaku secara sistematik kenapa saya cakap sistematik kerana dia melibatkan proses perundingan, kerjasama semua pihak demi kepentingan bersama. Semua, untuk kepentingan semua. Dan dalam masa yang sama juga, kenapa saya cakap bersistematik? Kerana dia juga mendengar pandangan dan pendapat daripada penduduk yang terlibat. Okey, itu saja. Menarik cikgu saya Narik. rasa saya setuju dengan cikgu sebab apa yang telah berlaku pada 9 Julai tahun ya. 1963 tentunya telah memainkan peranan yang besar kepada kita hari ini pada tahun 2021. Betul cikgu? Ya sangat tepat. Ya okey terima kasih saya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada cikgu Wan atas mata pelajaran kita perjanjian Malaysia 1963 dalam subjek sejarah hari ini saya rasa sangat menarik saya sendiri belajar. Adik-adik kita di rumah di atas talian di SMK Bandar T6 Keluang Johor. Terima kasih adik-adik kita cuba lambai adik-adik kita ya kawan-kawan kita okay. terima kasih saya sangat menghargai tenaga anda semua hari ini dan tentunya mereka di rumah kawan-kawan kita di rumah terima kasih kerana menonton uh, Teras Didik TV KPM bersama kita bersama saya Hanif Sean bersama Cikgu Wan juga dan insyaAllah harap-harap kita akan terus belajar mendapatkan nilai-nilai moral, nilai-nilai ilmu yang penting dan pastikan anda sentiasa bersama kami di Teras Didik TV KPM Julai 1963 Tarikh keramat membawa rahmat Sebuah perjanjian menjadi realiti Kisah ini cerita penuh bersejarah London menjadi saksi sebuah kepastian Bukan dongeng lagi Satu peristiwa perlu diingat Kuala Lumpur, Sarawak dan Sabah berlangsung serentak pengisytiharan beristiadat penuh bermakna 16 September 1963 harus diingati Didik TV KPM